Lingshar ektora. Bora. Ang ini tu isa handsome sin. Nice. Isa somay na sinang. Muna. Yen radra. Gito na Lingshar ni. Kasi kenza ya. Ang Lingshar kung baiko. Rin na phone ni sujas. Mungkin mo siya o phone ni sujas. Nanta kaya mo. Sa phone ni jam. Give me some taro. I need to see Gwrbw fry. Boy, where is the Raja? Khulum nai jasho Gwrbw. Yohai, kasi mo nai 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 Raja Raja. Nung thang nung ha, je boro sang kum ko hai zuga neo. Ese bang mo dot khalam pui neo. Ba, unkhar bo neo. Lop lop lehir lehir. Ang zubat gazan nai unga. Arah pribadi support mungkin lah, arah bawa motivate meja ya je. Bara bangrai pun orang switch kuai. Kebun zak ni, raja raja berkuai nusa pun ada yang ikut sampai rap. Gegadeng je, jenis borokin, jenis kes hafun muluk kau juga niau. Nanti mana gebang, pribadi support kalam deh. Fugayo, rawan bilah deh ana. Anjebat kesana. Belum baik. Dai, lo kena song di sini. Dah ada video balai. Asal kule. Hai, buat dia balat tu jadi ni. Hey, macam tu, kamera. Nih, dah zaman kita zaman kan, dah kasih mui sahutun begini ni deng setai lomar. Mani, dah ni berat sungguh sekolah pun ni kita orang zai ni. Kebangga nasi nampak prekap jalan ni, terus tulen ni jengkar lain, lomba. Prekap jalan ni. Sasih aku mungkin sasih jengkar saja, bla. Sasih tak saya gembong parla, masih bawa pagi saja gembong. Tapi kalau anak ni hai, jengna ada susu jeng, mungkin tay lokar, mana be, gus kampai thayi na lagi. Tapi hai jeng cintai lokar gembong, be tay lokar saja. Sana santua malay beri tuh sana, malay gus sana kau ni gus beri sih keliru. Reza Reza. Kanca kata yang kau. Kanca pakla. Sini ni usah kanca pakla, diri pakla, kanca pakla. Hey, mungkin kau tidak jaya beli kaya. Kau nak tak? Senda pada muka kau. Tangan ini baju buku. Dah. Hey, siap siap siap. Pungai pun dah. Ini barney lah ni lebih dengar. Tapi. Nah dari pembayar bang agen ayah bina bos ke stik sudah tenang masa mana yang siang kerja? Eh bang ni siapa deh? Bisa tak sih yang? Eh